Assalamualaikum. Hai, hari ni. Hari ni kita akan bercakap tentang topik baru. Topik baru untuk hari ni ialah parents. So, bila bercakap tentang parents ni, aku rasa parents is one of the most important person in our life. Aku rasa semua orang pun sama juga. Aku pun sama juga. For me, my hero is my father. Because daripada experience aku pernah tengok how hard my father works. He's been working that hard for the past 30 years. And I'm very blessed. We are very blessed as a family. We are very blessed to get that kind of father who yang memang boleh pergi sejauh mana yang dia boleh untuk pastikan family dia dapat semua benda yang sepatutnya. And I'm very thankful for that. And I would like to thank my father in this video for working that hard to make sure that we can get every single thing that we want. And for me, for myself, my backbone is my mother. Backbone aku, mak aku. Sebab aku pernah cerita benda ni dekat impact of grading system, cerita ni. Aku tak tahu berapa ramai yang rasa benda tu heavy ke tak, tapi untuk aku heavy benda tu. Sebab masa aku tadika dulu, bila mak aku depan mata aku dengan cikgu yang kat tadika tu, depan mata aku, cikgu tu beritahu kat mak aku yang aku ni ada learning disability. And dia suruh aku tukar tadika, takut spoil dia orang punya reputation. And the way that, macam mana look mak aku tu, muka mak aku masa tu, aku boleh ingat sampai sekarang. Benda tu agak sensitive jugalah. Very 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 painful to look at the way that my mother was looking at the teacher and the way that she reacts. But she is, untuk aku akan cakap dia tu Iron Lady lah. Because she dragged me. Orang cakap apa, lantak lah orang cakap anak aku bodoh ke tak, aku yang kena determine anak aku bodoh ke tak. Aku akan pastikan dia akan achieve. So that's how my mom was determined to make sure that I can go as far as I want. And she stood by me every single day. Daripada darjah 1 aku siap fail lagi apa BM 38, aku ingat lagi markah tu. And she stood by me. She never even said once. Tak ada sekali pun dia datang kat aku, dia cakap, "Ya Allah, anak aku bodohnya." Tak ada. Tak pernah sekali pun. Dia duduk sebelah aku, dia jadi cikgu tuition yang paling bagus untuk aku yang aku pernah tengok. Dia duduk dengan aku, dia mengajar aku sampai aku darjah 6. And I didn't fail my UPSR. In fact, I got a good grades in my UPSR. End up until PMR, lepas tu aku end up in RMC. Lepas tu aku siap dapat apa, Petronas punya scholarship. So I think that teacher in that kindergarten never thought about me getting a scholarship with Petronas. But the one who give me that belief that I can do something great in this life, but make sure that I need to put some effort, is my mom. And in this video I would like to thank my mom as well. Thank you very much for believing in me. Never ever give up upon me. And ini satu kenapa aku nak cakap pasal parents ni, sebab bila bercakap tentang parents ni, sebab bila aku bagi talk kat mana-mana, orang akan cakap pasal bang, saya ada satu dream yang saya nak achieve, tapi mak saya, ayah saya cakap tak boleh. Mak dengan ayah bukan tempat yang korang nak cakap diorang evil tau. Kalau aku cakap mak ayah ni, diorang akan push korang. Diorang akan cakap korang, korang tak boleh buat, korang tak boleh buat, korang tak boleh buat. Tapi dia bukan nak cakap korang tak boleh buat, tapi dia nak tengok korang determine ke tak nak buat benda tu. Kalau korang cakap itu passion korang, proof kat diorang. Korang kena proof kat diorang. Sebab diorang parents korang. Diorang satu benda yang diorang takut sekali, diorang takut korang jatuh. Itu je. Sebab itu parents. Itu lumrah parents. Diorang takut korang jatuh. Itu saja. Bila korang nak buat satu benda, contohnya kalau korang ada satu passion in terms of football ke, in terms of drawing ke, in terms of arts ke, give some effort. Put some effort. You want to do this, you want to go far, put some effort. Show them your effort. Diorang akan terima benda tu. That's how it works. Sebab benda tu aku ada buat dengan mak ayah aku. Bila aku nak buat benda yang aku suka, I put my effort, I showed my effort, and they were like, okay, he is doing something. Diorang bagi ruang kat aku. Dalam masa sama, ini untuk parents kat luar sana, sorry lah kalau aku, I'm trying to apa, lecture in terms of parenting ke, aku bukan nak buat benda tu, tapi I'm just trying to share my opinion.
for the parents out there, one thing that your kids needs is the freedom to make mistake. Let them make the mistake. But when they make that mistake, tap dia orang kat belakang, good job, pergi dia sekali. Motivate dia orang. Sebab semua budak ada dia punya self-confidence dia. Tapi the key of that self-confidence ada dekat mak ayah. Give them that confidence, they can do. But bila dia orang jatuh, jangan cakap, aku dah beritahu. Tak ada. Bagi dia orang pergi lagi. Pergi lagi. Jangan. Jangan berhenti. Pergi lagi. Motivate them every single day. They will go far. For all parents out there, thank you very much for sacrificing a lot of stuff for your kids. And to my parents especially, thank you very much for being a good parent. And hopefully I can take care of you guys until the end. InsyaAllah. InsyaAllah esok kita berjumpa dengan topik baru. InsyaAllah. Okay. Assalamualaikum.